BN dan PH telah muktamad pembahagian kerusi bagi PRN-17. Pengundi Sabah diminta tidak biarkan jatuh semula ke tangan pihak yang gagal bela rakyat. Haji Jinor minta pihak pembangkang henti tabur janji kosong menjelang PRN Sabah. Penduduk Putra Heights fail tindakan undang-undang berkait insiden letupan gas. Rafizi Ramli berpandangan, tiada masa depan dalam kepimpinan PKR. Dan bersih dakwa, MP pembangkang masih belum isytihar harta mereka. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News at DC Tengah Hari. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Nextstep Malaysia. Barisan Nasional BN dan Pakatan Harapan PH telah memuktamadkan pembahagian kerusi bagi PRN17 agar tiada pertembungan. Pengerusi BN Ahmad Zahid Hamidi berkata, beliau bagaimanapun difahamkan rundingan kerusi antara PH dan gabungan rakyat Sabah GRS pula pada peringkat akhir untuk dimuktamadkan. Dia menambah, bagaimanapun, pertembungan antara calon BN dan GRS adalah sesuatu yang tidak dapat dielakkan. Ahmad Zahid yang juga presiden UMNO berkata, BN akan mengetengahkan calon boleh menang yang terdiri daripada 80% muka baharu termasuk daripada wanita, pemuda dan puteri. Kesemua calon diketengahkan BN kali ini katanya adalah 100% anak tempatan. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR menetapkan 29 November ini sebagai hari pengundian bagi PRN17 dengan tarikh penamaan calon pada 15 November dan tarikh pengundian awal pada 25 November di Sabah diminta tidak membiarkan negeri itu jatuh semula ke tangan pihak yang disifatkan sudah pun gagal membela rakyat. Pengerusi Gabungan Rakyat Sabah GRS Haji Ji Nor berkata, pilihan raya negeri yang bakal diadakan akan menentukan sama ada Sabah terus mara atau kembali kepada ketidakstabilan politik. Katanya, pihak pembangkang telah pun diberi peluang namun mereka mengsiasiatkannya. Kini mereka hanya tahu bercakap, menuduh dan memecah belahkan rakyat. Haji G tidak menamakan mana-mana individu dalam ucapannya, namun jelas merujuk kepada parti warisan dan pemimpinnya, Shafie Abdal, yang tewas dalam pilihan raya negeri Sabah pada tahun 2020. Menurut Haji, G, Usaha pembangkang menyebarkan maklumat palsu di media sosial perlu ditangani dengan fakta dan disiplin sambil menyeru semua penyokong GRS agar kekal fokus dan bersatu. Haji Ji turut mengingatkan penyokong bahawa pilihan raya akan datang ini bukan sekadar perebutan kuasa tetapi pertarungan demi masa depan Sabah. Sementara itu, Haji Jie meminta pihak pembangkang supaya berhenti menabur janji kosong menjelang PRN 17 memandangkan rakyat negeri itu ketika ini memerlukan penyelesaian isu bukannya retorik politik. Menyifatkan perbuatan pembangkang menabur janji kosong sebagai penjual ubat dengan dakwaan mampu menyelesaikan isu air di Sabah dalam setahun. Selain kononnya, boleh melahirkan 50,000 jurutera dalam jangka masa singkat. Haji Ji berkata, janji seumpama itu tidak realistik. Katanya, rakyat kini semakin bijak menilai siapa yang mampu mentadbir Sabah dengan baik dan siapa yang hanya mampu menabur retorik dan janji politik. Haji Ji yang juga ketua menteri Sabah berkata, kerajaan JRS telah membuktikan keupayaan dan kecekapan dalam membawa Sabah ke tahap pencapaian yang membanggakan selama lima tahun menerajui pentadbiran negeri melalui dasar hala tuju Sabah Maju Jaya. Kerajaan negeri telah merekodkan hasil negeri tertinggi dalam sejarah dengan pertumbuhan pesat dalam sektor perindustrian, pelancongan dan pertanian di samping memperkasakan pelbagai inisiatif pendidikan dan pembangunan modal insan. Ramai 36 penduduk Putra Heights telah memfailkan tindakan undang-undang berhubung letupan paip gas pada 1 April lalu yang memusnahkan banyak kediaman dan mencederakan ratusan orang. Lapor Malaysia Kini, jawatankuasa penduduk Topaz dan Citrine Putra Heights memaklumkan bahawa mereka telah memfailkan saman itu di Mahkamah Tinggi Shah Alam melalui firma guaman milik bekas peguam negara Tommy Thomas yang juga akan bertindak sebagai peguam utama pihak plaintif, Antara yang dinamakan sebagai defendant ialah Petronas Gas Berhad, Hong and Hong Homes Sendian Berhad, Pinterest Ventures Sendian Berhad, Majlis Bandaraya Subang Jaya MBSJ serta Kerajaan Malaysia. Penduduk Taman Putra Harmoni mendakwa bahawa enam bulan selepas letupan, ramai di antara mereka masih tidak dapat pulang ke rumah sendiri terpaksa menumpang bersama ahli keluarga atau tinggal di penginapan sementara. Manakala sebahagian lagi masih menerima rawatan pemulihan akibat kecederaan. Pihak mereka percaya bahawa bencana itu berpunca daripada kecuaian manusia dan sepenuhnya boleh dielakkan. Mereka berhujah bahawa tindakan undang-undang ini juga merupakan rayuan untuk mendapatkan keadilan, pengiktirafan terhadap penderitaan mereka serta dorongan kepada perubahan sistemik dalam cara keselamatan awam dijamin dan nyawa manusia dihargai. Rafizi Ramli berpendapat tidak lagi mempunyai masa depan dalam kepimpinan PKR. Menurut laporan Malaysia kini, pengulas dan aktivis politik Liana Marzuki berkata ramai yang masih berharap Rafizi akan menjadi perdana menteri suatu hari nanti dengan merujuk kepada contoh sejarah perjalanan politik Datuk Sri Anwar Ibrahim dan Tun Dr Mahathir Mohamad mendaki tampuk kuasa. Rafizi memberikan pandangan suram tentang masa depan politiknya sebagai reaksi kepada komen Liana. Menjawab pandangan itu, Rafizi mengakui. Beliau memang berbeza pandangan dengan Datuk Seri Anwar tetapi menafikan perbezaan itu berpunca daripada cita-cita untuk menjadi Perdana Menteri sesuatu yang menurutnya tidak pernah diimpikan kata Rafizi jika beliau benar-benar mahukan jawatan politik pastinya beliau akan berpihak kepada Tun M pada 2018 dan menyokong Azmin Ali untuk menentang Datuk Seri Anwar sebaliknya beliau memilih untuk kekal setia kepada Datuk Seri Anwar Rafizi mendakwa Datuk Seri Anwar lebih mengutamakan usaha menjaga sekutu politik seperti AMNO, DAP dan GPS demi memastikan kemenangan dalam pilihan raya umum akan datang. Beliau pula berpendapat PKR perlu menunaikan mandat rakyat untuk melaksanakan reformasi walaupun langkah itu mungkin mengecewakan sekutu parti. Ahli Parlimen pembangkang masih belum mengisytiharkan harta mereka. Meskipun desakan berulang kali daripada masyarakat sivil untuk berbuat demikian, dakwa Pengerusi Badan Pemantau Pilihan Raya, Lapor FMT, Faisal Abdul Aziz daripada Bersih berkata, satu-satunya pihak berbuat demikian setakat ini adalah ahli politik PKR yang menjadi komponen dalam pakatan harapan PH. Beliau berkata, besar kemungkinan tindakan itu disebabkan budaya ketelusan dalam parti berkenaan. Majoriti daripada 72 calon PKR telah mengisytiharkan harta mereka pada November 2022 termasuk presiden PKR Datuk Sri Anwar Ibrahim dan isteri Dr Wan Azizah Wan Ismail serta timbalan presiden ketika itu iaitu Rafizi Ramli. Sekutu PKR DAP berkata ia tidak mempunyai sebarang perancangan mewajibkan calon PRU-15 mereka mengisytiharkan harta walaupun wakil rakyat terpilih akan dikendaki berbuat demikian. Syed Saddiq Syed Abdul Rahman yang mengetuai muda pada waktu itu juga telah mengisytiharkan harta. Katanya ahli-ahli Parlimen Pembangkang masih belum membuat demikian. Sebelum ini, PAS pernah berkata ia tidak akan mengisytiharkan harta selari dengan prinsip-prinsip Islam. Kami selalu bersih mendesak calon PRN Sabah Bulan Harapan mengisytiharkan harta demi ketelusan yang lebih tinggi, terutamanya berkait sumber dana kempen diterima calon. Sekian untuk edisi tengah hari ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Nextstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Nextstep Malaysia dan subscribe YouTube Nextstep TV. Hashtag Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.